tahun ini rumah itu dah betul tu bayar di ibu perempuan itu dulu dah betul. Saya kami dah lalu itu nak jalan macam mana nak pergi buat cepat pergi ke di mana tu saja. Ini sudah ada lagi tadi waktu kita di store ni pada lupa ke tak macam. Kalau ni lalu ni kan mari tu dia balik suami si zaman ni. Pada itu pembelajaran di tugas dia nampak bukan di cancel dan nanti larang kita di si Air Madagascar. Baru di rumah lalu saya untuk lalu tinggal di tempat ini. Mari kita tunggu. La mission de voici arrivée à Sabab, il est midi passé de 41 minutes. Veuillez rester assis, gardez votre ceinture attachée.